Boleh dengar ya? Ana Bisa, menggunakan handphone. alhamdulillah. Ana guna handphone, tak guna laptop tengah hari. Ada masalah. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada. ثم أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. ثم أما بعد. Sahabat-sahabat, saudara dan saudari, hafizakumullah, alhamdulillah, bimasyiatillah, dengan kehendak Allah, dengan iradahnya, dengan taufiknya, serta limpah kurnianya ke atas kita, kita dapat berjumpa kembali untuk kali kedua ya pada hari Rabu ini. Uh, kita masih bincang dulu ya tentang ataupun nak meneruskan ya topik yang telah kita bincangkan, iaitu merujuk pada Al-Baqarah 185, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bahawa Al-Quran itu diturunkan oleh Allah hudan linnas. Hudan linnas. Sebagai petunjuk, pedoman hidup bagi manusia. Saya nak mulakan perbincangan kita petang hari ini. Sebagaimana telah kita baca sebelum ini Al-Baqarah ayat 38 ya, ataupun 37, yang di mana Allah Subhanahu wa taala telah, ya boleh dikatakan, janjilah bahawa Allah akan menurunkan hidayahnya. Allah akan menurunkan hidayahnya, ya, itu pada ayat 38. Dan juga telah disentuh sebelum ini bahawa hidayah yang dimaksudkan pada ayat itu iaitu yang pertama berupa pengutusan rasul-rasul pada tiap-tiap umat dan membekalkan setiap rasul dengan sebuah kitab samawi. Okey. Next point ingin saya kongsikan iaitu, ketahuilah saudara dan saudariku, bagi yang sudah tahu alhamdulillah, bagi yang belum tahu saja, bahawa apabila Allah Azza wa Jalla mengutus, memilih di kalangan satu komuniti sebagai rasulnya, dan rasul itu dibekalkan dengan manhaj untuk disampaikan pada umatnya. Okay, saya ulang, apabila Allah mengutus seorang rasul, itu isyarat bahawa umat itu telah menyeleweng dari fitrah dan dari agama, sistem hidup yang dibawa oleh rasul sebelumnya. Okay. Apabila umat itu masih berpegang dengan agama Allah yang dibawa oleh rasul tersebut, meskipun rasul itu sudah meninggal dunia, mereka masih committed dengan ajaran rasul itu, maka untuk membimbing mereka, mengajar mereka agama, dipilih oleh Allah di tengah-tengah mereka seorang yang diberikan oleh Allah an-nubuwah atau kenabian. Nabi ini, dia punya fungsi, status dia hanya untuk membimbing umat, meneruskan ajaran yang ditinggalkan oleh
Rasul sebelumnya. Lalu sudah menjadi sunnatullah. Apabila satu generasi jauh dari generasi awal, dia akan antaranya ya, pegangan umat terhadap ajaran Rasul sebelumnya itu sudah longgar. Umat sudah tak ambil berat soal agama, tak peduli. Itu berlaku fenomena ini pada setiap umat. Dan apabila mereka sampai kepada deviation from the truth, then Allah memilih di antara mereka menjadi Rasulnya. Nah, sunnatullah yang berlaku pada umat terdahulu diawali uh, umat manusia yang Allah mengutus pada mereka seorang Rasul adalah umat Nabi Nuh alaihi salam. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan seperti yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsir Al-Qur'anul Azim merujuk pada surah Nuh ayat 23, surah Nuh ayat 23. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa jarak antara Nuh alaihissalam dan Adam itu asyratu qurunin, 10 generasi. Okay. Kalau setiap generasi itu 100 tahun, berarti mulanya manusia menyeleweng dari fitrah yang Allah ciptakan mereka di atas fitrah tauhid. Mulanya manusia tak ambil berat lagi tentang agama, iaitu generasi yang ke-10 selepas Adam, 1000 tahun selepas itu. Maka Allah pilih di antara mereka yang namanya Nuh menjadi Rasul yang pertama di atas muka bumi. Nah, kalau Adam kepada Nuh ada 1000 tahun, maka dari Nuh lalu berikutnya ada Nabi Hud, ada Saleh, ada Lut, ada Syuaib, ada Musa, ya, ada Harun, kemudian Rasul yang lainnya, hingga kepada keluarga Imran, Zakaria, Yahya, Isa, dan yang terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarak antara orang-orang Yahudi terdiri dari 3 klan, 3 kabilah yang tinggal di Yathrib. Nama lama Madinah tu Yathrib. Ada 3 klan, iaitu Bani Qainuqa', Bani An-Nadhir, dan Bani Quraidah. Itu orang-orang Yahudi yang ada di Madinah. Baik. Kemudian para mu'arrikhun, sejarawan mengkaji, ini pun tidak tepat, hanya berkira-kiralah ya. Diperkirakan jarak antara Yahudi di Yathrib dengan Nabi Allah Musa bin Imran alaihissalam, ada yang mengatakan 1300 tahun, ada yang mengatakan 2000 tahun. Itu jarak antara Musa alaihissalam dan Yahudi yang ada di Madinah. Sementara keberadaan orang-orang Kristian yang tinggal di Najran, sebelah selatan Madinah, Najran namanya itu tidak kurang dari 600 tahun antara Kristen di Najran dan Nabi Allah Isa bin Maryam alaihi wassalam. Tidak kurang dari 600 tahun. Nah, bagaimana dengan kita ni, Ustaz Yusuf, Safwan and the gang dengan Rasulullah? Berapa lama jaraknya? 1400 tahun. 1447 8. Ha.
Sudah 1400 tahun lebih kurang. Oleh itu, saya ingin teman-teman rujuk eh, surah Al-Hadid ayat 16. Al-Hadid ayat 16. Nanti sila baca, saya terangkan dulu ya. Memandangkan masa kita hanya 1 jam lebih kurang. Pada firman Allah itu yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala alaihim minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Sudah jumpa ya ayat itu? Terjemahannya, bilakah akan sampai masanya, atau diterjemahkan juga belum sampai ke masanya bagi orang-orang yang beriman. Ini satu ya, satu poin di sini. Untuk hati mereka khusyuk mematuhi peringatan Allah serta mematuhi kebenaran yang diturunkan. Tentu maksudnya apa? Al-Quran. Betul? Betul. Dan jangan pula mereka, yakni kita ni orang yang beriman, berperangai menjadi seperti orang-orang yang telah diberikan kitab sebelum mereka. Tadi saya sebut, iaitu orang Yahudi dan Kristian ya. Tadi saya That's sudah right. sebut. Okey. Yang telah berlalu masa yang panjang. Berapa tahun tadi? Antara 2000 tahun dan 600 tahun. Alright. Lalu hati mereka menjadi keras, membatu, dan kebanyakan mereka orang-orang yang fasik. Kita teliti dulu ayat ini ya sementara sebelum topik yang lain. Menurut saya, di sini ada mukhatab, orang-orang yang dijadikan sasaran apa? Sasaran khitab Allah. Allah sedang berbicara dalam bahasa muda ya, bercakap kepada alladzina amanu. Tentu yang dimaksud ketika Allah mewahyukan ayat ini ialah para sahabat. Bukan kita. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi tadi ada 3 tribe Yahudi, ada orang Nasara. Di sini ada orang-orang yang beriman. Itu komunitinya ya. Kemudian yang kedua, kedua-dua komuniti ini ada kitab samawi. Mereka pada diri mereka, pada mereka ada kitab samawi. Bagi orang mukminin kita ni sekarang, kitab samawi itu Al-Quran. Bagi orang Yahudi ialah At-Taurah, dan bagi orang Nasara ialah Injil. Itu kesamaan poin yang kedua ya. Masing-masing ada kitab samawi. Yang ketiga, telah berlalu masa yang panjang. Tadi sudah kita sentuh. Okey. 2000 tahun, 600 tahun, kita 1400 tahun. Berarti sama, kita juga telah melalui masa yang panjang ni. Next point, ayat ini adalah teguran Allah kepada orang-orang yang beriman. Sebagaimana Allah telah menegur orang sebelum kita itu. Bila ada teguran, berarti keadaan orang yang ditegur itu sedang macam mana?
Sama. Teman, ha? Kalau katalah Ustaz Yusuf menegur saya dalam keadaan apa tu? Ada Lalai. kekurangannya. Ha? Ada kekurangan yang Ada, ada masalahnya lah. ya maknanya saya sedang lalai. Perlu kita ingatkan, kita tegur, Safwan, saya Yusuf. Maknanya saya tadi sedang lalai. Hmm. Hmm. Jadi rupanya sikap ini telah ada pada people of Taurat, people of Injil, and now pada people of Al-Quran. Alright? So that is why ditegur. So dia apa? Neglecting Al-Quranul Karim. Dalam konteks apa? Pada ketika itu, kitab Taurat dan Injil hanya ada di tangan ulama mereka sahaja. Sementara Al-Quran, hampir setiap orang Muslim memiliki sebuah atau mushaf Al-Quran. Itu aja perbezaannya. Dalam konteks mushaf, setiap Muslim di zaman kita memiliki satu naskah sekurang-kurangnya, sebab salah satu tanda kita ni orang Melayu, masa nikah, 5 bakul hantaran dibalas 7, salah satunya mesti ada Al-Quran. Kalau tak percaya, tanya Ustaz Yusuf. Entah disimpan entah di mana Al-Quran itu disimpannya. Nanti sudah 20 tahun baru jumpa. Sebab isteri tanya. Rupanya akhirnya Quran itu suci dalam debu. Kena tak dibaca-baca. Jadi, neglecting Al-Quran, orang-orang mukmin sekarang neglecting Al-Quran itu bukan baru ya. Kita meniru the people of Taurat and Injil. Bezanya dahulu Quran kitab mereka hanya ada pada ulama mereka, dan Allah amanahkan kepada Rasul-Rasul Bani Israel, Nabi-Nabi Bani Israel dan ulama-ulama Bani Israel untuk menjaga kesucian kedua kitab itu hingga mereka berjumpa dengan Rasul yang terakhir yang dibekalkan oleh Allah, sebuah kitab suci yang terakhir yaitu Al-Quran. Jadi itu amanah daripada Allah pada mereka. Nanti teman-teman rujuk surah yang kelima, Al-Ma'idah ayat 44. Di situ ada lafaz bimastuhfidhu min kitabillah. Allah mengamanahkan setelah Nabi Musa meninggal dunia untuk menjaga kesucian kitab Taurat kepada Rasul-Rasul Bani Israel. Kemudian apabila Rasul itu meninggal dunia, para Rasul, amanah itu dibawa di bawah tanggungjawab para Nabi. Para Nabi yang meninggal dunia, di bawah tanggungjawab para ulama. Nah, ketika orang Yahudi di Madinah itu berada di Madinah, kitab Taurat itu ada di tangan-tangan ulama mereka. Beza dengan Al-Quran. Al-Quran itu pada setiap Muslim ada. Itu perbezaannya. Alright. Tapi ada kesamaan apa tadi? Neglecting. Alright. Sudah berlaku itu. That is why mereka sudah begitu lama tak peduli dengan agama, tak ambil berat, dianggap agama itu tidak penting, bahkan hari ini menganggap agama ada sebagai racun. Hari ini ada orang mengatakan, wahai orang Islam, kalau kamu nak maju, tiru kami. Kami ketika komited dengan agama kami, ikut kitab kami mundur. Sekarang apabila kami letakkan agama hanya di church saja, atau di temple saja, tak ada hubung kait dengan daily activity, dengan ekonomi, politik, social life, maka kami maju. Jadi kamu pun, wahai umat Islam, kalau nak maju, tiru kami. Itu boleh orang-orang intelektual membincangkannya itu. Dan memang berjaya. Dengan mudah istilah yang ada hari ini itu disebut secularism. Berlaku pada umat ini. Alright. Nah, kemudian memandangkan penjagaan kesucian kedua kitab itu diamanahkan kepada para ulama mereka,
Dan majoriti orang Yahudi and Christian menurut Allah dalam surah Al-Baqarah 78. Al-Baqarah 78. Apa bunyi ayatnya? Kita baca ke Ustaz. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومنهم ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Terjemahan makna ayat. Dan dalam kalangan mereka pula ada orang yang buta huruf. Mereka tidak mengetahui isi kitab Taurat selain daripada pembacaan tanpa memahami maksudnya, dan mereka hanya menduga sahaja. Baik. Ummiyun selama ini kita terjemahkan buta huruf. Right? Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah dalam salah satu tulisan beliau mengatakan, adapun ummi merujuk kepada umat Islam zaman kita ini, kata beliau, zaman kita ummiyun ialah orang-orang Muslim yang tahu fasih membaca Al-Quran tetapi tidak faham. Anda setuju tak dengan pendapat beliau rahimahullah? Ayat 78 yang tadi kita baca, ada tak realitinya pada kita, the people of Al-Quran hari ini? Baca Bagaimana? saja tapi tak faham. Membaca tapi tidak faham. Realiti itu ada. Maknanya apa? Selagi ada firman Allah, pasti realitinya tetap ada. Dulu, realiti itu pada people of Taurat. Hari ini, pada people of Al-Quran. Saya dan anda sama. Dari kecil, alhamdulillah, dididik, diajar oleh ibu, ayah dan komuniti kita membaca Al-Quran. Alhamdulillah. Tapi hanya sekedar membaca. Di dalam ayat tadi apa? Mereka tidak memahami Alkitab, melainkan apa? Amani. Hanya amani. Hari ini, sama 5 kali 7. Ustaz Yusuf, saya nak mula buka gerai ni. Tolong bagi ayat Al-Quran, ayat penglaris Ustaz Yusuf. وَمَا يَتَّقِ اللَّهَ. Ustaz Yusuf, saya punya bos ni garang betul lah. Macam mana ya nak melembutkan hati dia? Begitulah orang bertanya. Jadi Al-Quran akhirnya macam kitab apa? Macam muafak. Orang Jawa kata Prambon. Kitab hanya untuk urusan-urusan mistik. Macam itu. Okay. Ustaz Yusuf, saya ni tertariklah dengan seorang wanita. Boleh tak bagi ayat Al-Quran? Supaya dia melekat pada saya. Oh, kata Ustaz Yusuf, baca ayat ini ya. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Tahan nafas 2 hari. Baru, okay, fattabi'uni, tiup pada dia. Akhirnya, begitulah itu amani. Okay. Dulu ada apa talak-talak tu, sudut talak ke apa? Saya Yusuf. Ada istilah tu, letakkan Garpu tala. Garpu Garpu tala. tala. letakkan apa-apa di Al-Quran, buka, baca tu macam-macam itu disebut amani. Angan-angan omong kosong. Itu kebanyakan orang. Beragama, ada Quran tapi tak faham. Beragama Islam tapi tidak faham, belum faham Islam. Kerana Muslim macam Safwan lah, dia Muslim by birth. Bukan by understanding, by knowledge, tidak. Itu
keadaan kita sama dengan orang Yahudi tadi. Uh, saya juga pergi ke Latin Amerika, beberapa negara. Saya tanya mereka, mostly mereka beragama Katolik. Bila saya tanya, apa itu agama Katolik? Ramai di antara mereka tak dapat menjelaskan. Mereka beragama Katolik hanya by birth. So dalam hati saya samalah dengan aku. Nah, begitu. Aku lahir di keluarga Muslim, otomatiklah menjadi Muslim. Tapi belum tentu faham. Okey. Dia sekadar membaca saja. Kemudian kejahilan umat, teman-teman ya, rakan-rakan, kejahilan umat ini diambil peluang dan kesempatan oleh orang-orang yang sukol agamawan. Ustaz Yusuf baca ayat 79 dari surah Al-Baqarah tadi. Siapa yang nak baca tu? 79 ya. Ya, Ayat penuh Ustaz ya. ya. Atau baca A'udzu terjemahannya lah sebab masa. Baca terjemahannya lah. Terjemahannya Ya. 79, okey, muka surat 12 dalam Quran. Kecelakaan besar bagi orang yang menulis kitab Taurat dengan tangan mereka. Kemudian mereka berkata, ini adalah dari sisi Allah. Supaya dengan perbuatan itu, mereka dapat membeli keuntungan yang sedikit. Baik. Maka Jadi telah kecelakaan... berlaku ke atas memandangkan, saya ulang. Memandangkan kitab Taurat dan Injil itu hanya ada di tangan agamawan saja, orang ramai tak memilikinya. Mereka sangat bergantung dalam agama itu pada ulama mereka. Kerana mereka ini juhala, most of them itu jahil, maka para ulama mengambil peluang. Dengan cara apa? Mereka mula yuharrifunal kalima an mawadhi'ihi di ayat lain. Mentahrif, mengubah suai, menokok tambah dan menulis dengan tangan mereka, lalu disampaikan pada orang ramai yang juhala itu, hadza min indillah. Tujuan mereka apa? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Alright. Bezanya dengan Al-Quran, rakan-rakan, Al-Quran itu dijaga langsung oleh Allah. Sedangkan kitab Taurat dan Injil, Allah mengamanahkan penjagaannya kepada tadi siapa? Rasul, Nabi-Nabi dan ulama mereka. Hingga mereka berjumpa dengan Rasulullah SAW. Sementara Al-Quran dijamin kesuciannya by Allah. Tidak diamanahkan pada sesiapa. Rujuk surah Al-Hijr ayat 9. Al-Hijr ayat 9. Terjemahan makna ayat. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memeliharanya. Allah yang memelihara Al-Quran. That is why until today, sudah 1400 tahun yang lalu, tidak pernah berlaku perubahan. Jangankan satu surah, satu ayat, satu kalimah, satu huruf pun tidak ada. Sebab yang menjaganya Allah. Kenapa Allah tidak menjaga Taurat dan Injil? Sebab kitab Taurat dan Injil sifatnya temporary dan lokal. Hanya untuk umat tertentu, kaum tertentu. Alright? Sedangkan Al-Quran sifatnya universal. Hudan linnas tadi itu. Manusia yang hidup pada zaman Nabi SAW hingga hari ini, hingga hari kiamat. Jadi itu bezanya. Kitab-kitab samawi yang terdahulu sifatnya lokal, bukan global. Temporary, bukan selama-lamanya. Itu perbezaannya. Maka Al-Quran dijaga directly by Allah. Nanti teman-teman baca sejarah Tadwinul Quran atau Ulumul Quran. Ya, apa yang dimaksud dan bagaimana Allah menjaga Al-Quran hingga hari ini. Kita nanti baca buku itu ya. Baik. Jadi kemudian ya berikutnya. Nah, sikap
Orang ramai merujuk pada Al-Baqarah 78, juhala. And most of them sudah neglecting kitab itu. Maka para ulama mengambil peluang lah. Pertanyaan saya, setelah tadi menyampaikan pandangan Al-Qaradawi rahimahullah, bahawa ummi merujuk pada umat Islam di zaman kita, kata beliau, ialah umat Islam yang tahu membaca Al-Quran tapi tidak faham. Itu sama fenomena kita ni sama dengan ayat 78 Al-Baqarah. Lalu fenomena 79 pun tetap ada hari ini. Hanya yang bezanya apa? Mereka menokok tambah ayat-ayat firman Allah dalam Quran, dalam Injil dan Taurat, tetapi hari ini tidak akan mampu siapapun walau mereka berusaha untuk menokok tambah dalam Al-Quran sebab Allah yang menjaganya. Tetapi kemudian berlaku perubahan dalam konteks apa? Zaman kita. Interpretasi ayat itu disalahgunakan oleh orang-orang tertentu. Nanti bukalah mana-mana YouTube dan lain sebagainya, banyak contoh-contoh itu. Baik. Nah, oleh itu para ulama di zaman kita ni menyeru dalam konteks kita kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah, ada poin berikutnya. Apa dia? Memahami Al-Quran dan Sunnah mengikut kefahaman para sahabat. Begitu. Bukan mengikut kefahaman kita masing-masing. Kita hari ini, maafkan saya, sudah ada aliran yang masuk ke komuniti Muslim, yaitu aliran liberalism, pluralism, secularism. Umat Islam di zaman Safwan ini sudah kena virus-virus itu. Bahkan mungkin anda terperanjat. Mereka yang terkena virus liberalism, mereka juga kadang-kadang keluar dari mulut mereka sangat fasih membaca ayat-ayat Al-Quran atau hadis. Tetapi diinterpretasikan oleh mereka mengikut ahwa'ahum. Itu is another topic nanti kita bicara. So, oleh itu kita dapati satu ayat Al-Quran, kadang-kadang mungkin kita dengar dari 2 orang saja, apalagi 3 orang. Kenapa berlainan nih interpretasinya? Same ayat, tapi kenapa different meaning atau interpretasi? Nah, kita bagi orang awam tentu tidak tahu menilai barangkali kan. Nah, di sini oleh itu memahami Al-Quran dan As-Sunnah Nabawiyah As-Sahihah mesti mengikuti kefahaman As-Salafus Salih, merujuk kepada para sahabat. Baik dari sudut kefahamannya atau aplikasi pelaksanaan. Saya ini bagi satu contoh. Surah 4 ayat 115. Saya Yusuf, surah An-Nisa 115. Alright. Baik. Apa terjemahan mana ayatnya? Dan sesiapa yang menentang Rasulullah setelah jelas kebenaran baginya, seterusnya dia memilih jalan selain jalan orang yang beriman, Alright. kami biarkan dia dalam kesesatan yang telah dilakukannya itu, dan kami masukkan dia ke dalam neraka Jahanam, dan itulah tempat kembali yang paling buruk. Ada realiti umat beragama, tentu merujuk pada kita lah. Ada 2 di situ. Satu tadi orang-orang yang jahil, lalu orang-orang alim bertanggung jawab untuk menyampaikan kebenaran, disampaikan, dijelaskan. Dan sampai pada dia dibacakan firman Allah, dibacakan sabda Nabi SAW yang sahih, ilmu disampaikan. Tapi dia tetap apa? Reject. Dia menolak.
Bentuk penolakan macam-macam. Kita tidak perincikan. Tetapi maknanya dia oppose, okay, the messenger. Yang kedua apa? Dan mengikuti apa tadi? Jalan Selain jalan orang yang beriman. selain jalan orang yang beriman. Pertanyaan saya, siapakah yang Allah maksudkan orang yang beriman pada ayat itu ketika ayat itu turun dan diwahyukan? Siapa yang dimaksud orang beriman? Sahabat. Para sahabat, bukan Safwan, bukan Yusuf. Jangan perasan ya Safwan, Yusuf. Yang dimaksud dengan jalan orang yang beriman, berkata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ay sabilus sahaba. So that is why kita rujuk surah 9 ayat 100. Surah 9 ayat 100. Ini recognition dan pujian Allah ke atas para sahabat. Surah 9 ayat 100. Terjemahannya. Ya. Dan orang yang terdahulu yang mula-mula dalam kalangan orang muhajirin dan ansar, serta orang yang mengikuti mereka dengan kebaikan. Allah meridai mereka dan mereka pula meridainya. Allah juga menyediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. Allahumma ja'alna minhum. Perhatikan, rekan-rekan sekalian, disebut di situ orang yang dipuji oleh Allah, muhajirin dan ansar. Ustaz Yusuf dengan Safwan ni masuk mana? Masuk ke mana? Muhajirin ke atau ansar? وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ Itu بِإِحْسَانٍ. bukan muhajirin, bukan ansar. Tetapi Alhamdulillah firman Allah, وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ. Generasi umat Islam setelah generasi sahabat disebut tabi'in atau tabi'un. Pengikut. Generasi berikutnya tabi'ut tabi'in. Okey, pengikut kepada pengikut. Generasi berikutnya hingga hari ini, hari Rabu ni, hingga hari kiamat disebut wa tabi'uhum ila yaumiddin. Dan pengikut mereka. Apa yang diikuti? Yang diikuti apa yang diikuti oleh generasi awal, yang dipegang oleh generasi awal. Cara beragama. Apa sumber agamanya? Al-Quran dan sunnah nabawiyah. Saya tidak jelaskan bi ihsanin. Yang penting saya nak bincangkan di sini bahawa yang dimaksud Allah pada surah 4 115 merujuk kepada para sahabat. Kita 1400 tahun selepas mereka. We are not the best generation of these people. Tetapi kita ada opportunity provided kita termasuk walladzina tabauhum bi ihsan. Baik, kita masih membincangkan soal kitab tadi. Baik. Jadi telah berlaku sikap apa? Orang sudah kurang peduli dengan agama. Fenomena yang pernah berlaku pada people of Taurat dan Injil, hari ini berlaku tak? Berlaku. Yes, berlaku. Subhanallah ya. Allah Maha Suci Allah dan Maha mengetahui. Ada satu ayat yaitu surah Al-Furqan ayat 30. Ya Rab. Baca ayatnya Ustaz Yusuf, kemudian terjemahannya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Alright. Dan berkatalah Rasul, wahai Sallallahu alaihi wasallam. Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah menjadikan Al-Quran ini satu yang diabaikan. Berlaku tak hari ini? Laku.
Okey? Salah satu di antara tanda-tanda akhir zaman menjelang tibanya kiamat ialah hajrul Quran. Hajrul Quran. Meninggalkan Al-Quran, mengabaikan Al-Quran. Baik. Para ulama, semoga Allah merahmati mereka, telah membahas apa yang dimaksud dengan hajrul Quran, fenomena hajrul Quran itu apa. Ibnul Qayyim, salah seorang yang membicarakan ayat ini, rahimahullah berkata, begitu juga gurunya. Ya, berkata begini ya, Ahmad Ibn Taimiyah rahimahullah, merujuk pada kita ni ya, sesiapa, maksud sesiapa itu Muslim ya, ya, memiliki satu naskah Al-Quran, tapi dia tidak membacanya, maka sungguh ia telah mengabaikan, meninggalkan Al-Quran. Rekan-rekan, di tengah-tengah masyarakat kita, orang Muslim yang punya Al-Quran, ada tak yang tidak pernah membaca Al-Quran? Ada tak? Ada. Ramai. Maafkan saya, mungkin agak kasar bahasa saya. Mujur nasib baik ada bulan Ramadan. Kalau tak ada bulan Ramadan, barangkali tidak tadarus kan? Ya. Tidak baca Quran kan? Coba Ustaz Yusuf buat kajian nanti. Before and after Ramadan. Berapa peratus kita umat Islam membaca Al-Quran sepanjang bulan Ramadan? Coba sebulan sebelumnya berapa peratus dan bulan Syawal berapa peratus? Bandingan ketika kita berdiri Ramadan. Itu yang saya katakan, bahasa saya mungkin saya salah. Mujur ada Ramadan, baca jugalah. Kalau tidak, barangkali tak bacalah. Yang kedua, maafkan, jangan sensitif ya. Alhamdulillah ada malam Jumaat. Baca jugalah aku. Seminggu sekali pun aku baca. Kalau tak ada malam Jumaat macam mana? Ini fenomena. Ada, bukan ramai, tapi ada lah. Berikutnya, nasib baik ada orang mati. Baca juga cukup Al-Quran. Kalau tak ada yang mati, mungkin tak baca. Kadang-kadang minta maaf, ini sekadar ilustrasi. Ustaz Yusuf dan Safwan lalu di depan, di hadapan rumah-rumah perumahan lah. Ustaz Yusuf tiba-tiba berhenti. Safwan, ada apa Ustaz Yusuf? Saya dengar ada orang baca Quran ramai-ramai lah di rumah ini. Apa image, persepsi di Ustaz Yusuf tu? Ustaz Yusuf apa persepsinya? Sudah meninggal. Siapa yang mati ya? Tengok. Bagaimana sebagian umat Islam di akhir zaman meletakkan Al-Quran sebagai sebuah kitab yang hanya dibaca untuk orang yang sudah mati. Alright? Itu realiti ya. Siapa yang mati, siapa yang sakit keras. Saya maafkan saya. Another contoh. Please, saya tidak punya niat apa-apa, sekedar membacakan. Teman-teman, rakan-rakan, Ustaz Yusuf, sekiranya Ustaz Yusuf buka channel-channel TV, semua bacaan Quran, what do you have in your mind? Semua TV, radio baca Quran. What do you have in your mind?
Orang berkabung. Mesti dia hubung kaitkan ada yang meninggal dunia. Tentu Samuan bukan Safwan. Ya. Semua TV itu. Image-nya to that extent ya. Padahal sila baca surah 36 ayat 69 dan 70. Ustaz Yusuf sudah hafal lah ayat ini. Wa ma 'allamnahu syi'ra. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ Teruskan. إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ And next. لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Terjemahan makna ayat. 69. Kami tidak mengajarkan syair kepadanya, malahan kepandaian bersyair itu tidak sesuai baginya. Ya. Apa yang kami wahyukan kepadanya itu tidak lain hanyalah peringatan dan Al-Quran Zikr. yang nyata. Ayat 70. Zikrun wa Qur'anum mubin. Okey, untuk apa Quran ni? Next ayat. Untuk siapa? Supaya ia memberi peringatan kepada orang yang hidup Tu dia. Hidup apanya? hatinya. Hatinya. Jadi Al-Quran untuk siapa? Untuk orang yang hidup. Orang yang hidup ni menurut Allah dalam Al-Quran, rakan-rakan sekalian, ada dua jenis. Okey? Orang yang mati ni ada dua jenis. Satu, orang yang physically hidup, boleh bercakap, boleh bekerja, boleh buat apa saja, physically hidup. Tapi Allah nyatakan mereka itu zombie. Mereka itu mayat yang berjalan. Apa dalilnya? Surah 6, 122. Suratul An'am, 122. Awaman kana maita. Okay. Betul? Betul? Terjemahan mana ayat? Okey. Dan adakah orang yang mati, kemudian kami hidupkan dia semula, Baik. serta kami berikan kepadanya cahaya yang terang, yang membolehkan dia berjalan dengan cahaya itu di tengah-tengah masyarakat manusia. Berkata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, awaman kana maita, kata beliau, yakni orang-orang kafir. Mereka masih hidup, tapi dinyatakan oleh Allah maita. Kenapa? Yang mati apanya? Hatinya. Hatinya. Jadi hati ini ada hati yang mati, ada yang hati yang hidup, ada hati yang sehat, ada yang sakit. Nah, hati ini yang mati, yang sakit itu dihidupkan, diobati dengan apa? Dengan iman. Al-Quran. Manusia ini, merujuk surah 32 ayat 7, 8, dan 9. Kita manusia ini diciptakan oleh Allah terdiri dari dua unsur, dua elemen. Yang pertama physical. Di situ disebut mintin, daripada tanah, physical lah. Yang kedua, ada ke ayat wa nafakha fihi min ruhihi. Apa dia? Nyawa. Itu elemen yang kedua. Jadi kalau saya ada badan, saya dapat bernafas, ada beza tak saya dengan lembu? Sama. Sama aja. Jadi hidup yang sebenarnya menurut Allah, rujuk surah 42 ayat 52. Hidup yang sebenarnya ialah
apabila ada ruh yang kedua. Baca ayatnya. Terjemahan makna ayat apa tu? Surah Asy-Syura ayat 52. Surah Asy-Syura ayat nombor 52. Baik. Terjemahannya, demikianlah kami mewahyukan kepadamu Muhammad, iaitu Ruh Ya. Al-Quran dengan perintah kami. Hmm. Sebelumnya engkau tidak pernah mengetahui apakah kitab itu dan Dan apakah iman itu. iya. Walakin Tetapi kami jadikan Al-Quran itu cahaya dan diberikan hidayah dengannya sesiapa yang kami kehendaki antara hamba kami. iya. Dan sesungguhnya engkau memberi hidayah dengan Al-Quran itu ke jalan yang lurus. Baik. Jadi di situ ada lafaz ruhan. Ruh itu maksudnya apa di situ? Al-Quran. Al-Quran. Maka merujuk tadi surah 6 ayat 122, kalau manusia itu physically dia hidup boleh bekerja, tapi dalam hatinya tidak ada Al-Quran, Allah anggap dia maita. Hmm. Hidup yang sebenarnya apa? Apabila ada ruh yang kedua di dalam jiwa kita. Maka that is why Al-Quran disebut hudan. Dengan Al-Quran manusia akan hidup. Baginda SAW menyatakan mafhum sebuah hadis, dengan Al-Quran ini Allah meninggikan darjat sekelompok manusia, dan dengan Al-Quran pula Allah menjatuhkan darjat sekelompok manusia yang lain. Jadi hidup yang sebenarnya apabila we follow the guidance of Allah, Al-Quran. Maka Anda perhatikan, orang-orang yang tidak beriman kepada Al-Quran, hidup mereka hanya dua saja, yaitu enjoyment and eating. Dan Allah mengatakan they are like cattle. Ustaz Yusuf, rujuk surah 47 ayat 12. Kalau hidup hanya sekedar berdasarkan fizikal sahaja dan nyawa, maka apa Betul. bezanya dengan An'am? Walladzina kafaru di tengah-tengah ayat. Saya baca ayatnya. Ya, walladzina kafaru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Okay, terjemahan ayat. Dan Dan orang yang kafir menikmati kesenangan di dunia serta mereka makan dan minum sebagaimana binatang-binatang ternak makan dan minum, sedangkan nerakalah menjadi tempat tinggal mereka. na'udzubillah. Boleh nampak tak dalam kehidupan persekitaran kita? Orang kafir dimanapun hidupnya dua aja. Matlamat hidup mereka, enjoyment and eating. Betul? Betul? Tidak heran antara program TV yang paling tinggi ratingnya apa? Hiburan, nyanyian. Betul tak? Jale-jale cari makan. Betul tak? Asyik makan restoran macam-macam. Sekarang di media sosial. Maafkan saya. Orang lebih kenal Chef Wan daripada Sofwan. Betul tak? Hmm. Kenal Chef Wan. Very famous. Dia diberi oleh Allah kelebihan dalam culinary masakan. Masya Allah. Maka orang kafir hidupnya hanya makan. Pagi-pagi, good morning Cik Yusuf. First question apa? Lepas kata dia kata good morning, apa first question? Dah makan? Dah makan? Jom kita makan. Cik makan. Maha benar Allah dengan firman-Nya tadi. Yatamatta'un wa ya'kulun. Pas itu makan angin. Yatamatta'. Tamattu' maknanya ini bersenang-senang.
Baik, dia travel sana, travel sini dan lain sebagainya. Alright. Itulah orang-orang kufar hidupnya sekedar itu. Kalau mati na'udzubillah dalam keadaan itu, maka wannaru mathwal lahum. Na'udzubillah min dzalik. So, orang mukmin, the people of Al-Quran hidupnya berbeza dengan orang lain. Dia makan dan minum sebab itu memang to survive Allah sediakan keperluan manusia makanan dan minuman. Tetapi matlamat hidup untuk apa? Kata Profesor Dr. Hamka rahmatullahi alaih. Kalau hidup ini hanya untuk bekerja, beruk pun bekerja, kata beliau. Kalau hidup ini hanya untuk makan, monyet di hutan pun makan. Betul juga ya. Jadi untuk apa hidup kita? Wa ma khalaqatul jinna wal insa Illa liya'budun. illa liya'budu. Jadi kita kembali pada perbincangan kita. Based on tadi surah 57 ayat 16. Telah berlaku apa? Hajrul Quran. Ada Quran tapi tak baca. Kedua, baca Al-Quran tetapi tidak tadabbur. Baca sekadar baca untuk ritual dan khatam aja. Tetapi tidak memahami. Padahal Al-Quran itu diturunkan untuk diimani, dibaca, ditadabbur. Coba tengok surah 38 ayat 29. Ada 4 ayat tapi saya bagi yang ini saja. Untuk apa Al-Quran diturunkan? Baca ayatnya dan terjemahan makna ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Al-Quran ini kami turunkan kepadamu yang merupakan kitab yang banyak faedah yang diberkati dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang yang berakal mengambil i'tibar. Meneliti, mempelajari, meneliti, mendalami, menghayati ayat-ayatnya. Itu disebut tadabbur. Maka Ustaz Yusuf buatlah Akademi Tadabbur Malaysia. Demi melaksanakan liyadabbaru itu lamun, di situ lamul amr. Jadi bukan hanya untuk diimani, dimiliki Al-Quran, dibaca, tapi mesti ditadabbur. Next point apa? Hak Al-Quran ke atas kita dan kewajiban kita terhadap Al-Quran. Setelah tadabbur, rujuk surat 6 155. Saya bacakan ayatnya. Sila. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Dan ini sebuah kitab yang kami turunkan yang diberkati. Maka hendaklah kamu mengikutinya dan bertakwalah semoga kamu dirahmati. Jadi kewajiban kita terhadap Quran dan hak Al-Quran kepada ke atas kita, ayat itu apa? Fattabi'u. Fattabi'uhu. Ikuti, laksanakan syariat Allah di dalam Al-Quran. Arahan-arahan Allah dalam Al-Quran, perintah ke, larangan ke, ikuti. Jadi bukan hanya untuk dibaca. Bagus membaca Tarannum dan Tajwid, bagus. Tapi mesti naik step berikutnya, iaitu lepas tadabbur apa dia? Ikuti. Ayat yang mulia ini Allah menjelaskan pada kita
bahwa Al-Quran kitabun mubarakun. Mubarak itu kata sifat bagi kitab. Dari asalnya berkah. Okay? The blessed book. Buku yang banyak manfaat dan faedahnya. Al-Quran itu kitab mubarak, kitab yang diberkati oleh Allah. Ingat, keberkatan Al-Quran itu akan hanya dirasai, didapati dengan cara ikuti arahan-arahan. Tanpa mengikutinya, kita tidak akan mendapat keberkatan. Maafkan saya. Sesetengah orang di Nusantara memahami keberkatan Al-Quran itu dalam bentuk antara lain Al-Quran dimasukkan dalam satu baldi yang isinya air, lalu airnya diminum. Confirm masuk hospital. Betul air. Kononnya untuk apa? Tabarruk. Atau ketika sakit, Al-Quran diletak di atas dada. Dia buka page by page untuk mendapat keberkatan. Bagi saya itu bukan tabarruk, tapi tengah buat photostat. Buka surat, buka surat. Ini mata sipit saya ini pernah melihat orang macam itu. Lalu kita nasihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ada juga yang di satu rumah ada kipas di ruang tamu, Ustaz Yusuf, diikat Al-Quran. Digantung di kipas dan kipas di turn on. Saya kata kenapa tuh? Untuk mendapat keberkatan dari Al-Quran. Ada juga apa? Dinding rumah ada kaligrafi ayat-ayat Al-Quran. Littabarruk. Ada juga yang tidur dia letakkan Quran entah di atas kepala atau di bawah kepala. Begitulah. Orang memahami mengikut their own understanding, bukan mengikut kefahaman para sahabat. Ingat, saudara-saudaraku, ketika baginda masih hidup dan Al-Quran dilengkapkan oleh Allah, disempurnakan, Al-Quran belum menjadi sebuah mushaf. Dia masih berselera. Dia dijadikan mushaf pada khilafah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu di rewrite pada zaman Utsman ibn Affan, maka disebut Rasam Utsmani. Inilah hari ini. Tapi ketika baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia dan para sahabat hidup bersama Rasul, Al-Quran sudah ada dalam kehidupan mereka. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan ketika ditanya tentang kepribadian akhlak Nabi. Apa kata Aisyah? Kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak Rasulullah itu Al-Quran yang berjalan. Artinya Al-Quran ada dalam daily activity Rasul. Dalam ucapannya, dalam perbuatannya, dalam berpakaiannya, cara bergaul, cara berjalan, macam-macam. Jadi kehidupan Rasul ialah bentuk real daripada Al-Quran. Sebab Al-Quran datang dari langit ke bumi, maka mesti dibumisasikan dalam kehidupan orang-orang yang beriman kepadanya. Nah, di zaman kita, zaman Sofwan, jauh. Al-Quran hanya ada dalam mushaf. Tapi dalam kehidupan kita sehari-hari, even though we do believe in Al-Quran, cara kita bercakap tidak mengikut arahan Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, qawlan karima, qawlan layyina, qawlan baligha, qawlan maysura. Cara bercakap, bertutur pun Allah atur dalam Quran. Ayat-ayat tadi yang saya sebutkan. How? Macam mana nak bertutur? Allah atur itu. Dan itu indikator ketakwaan seorang mukmin. Ya ayyuhalladzina amanu, surah 33 ayat 70. Wahai orang yang beriman, ittaqullah. Bertakwa kepada Allah. Wa qulu qawlan sadida. Dan sentiasalah kamu bercakap benar.
yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Itu salah satu ayat khutbah. Hmm. Bagaimana cara kita bercakap sehari-hari? Percakapan umat Islam yang punya Al-Quran bagaimana? Ya, adakah kaulannya sentiasa sadida? Kadang-kadang merapuk, merepek, mencarut, bercakap bohong. Oh ya Allah, katanya people of Al-Quran. Itu yang dimaksud tadi, neglecting Al-Quran. Dan hak Al-Quran yang terakhir ialah setelah kita mengamalkannya, kama qala Rasulullah, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ya, mudah-mudahan Ustaz Yusri termasuk dalam Amin. kelompok orang yang disebut oleh Nabi tadi. Orang yang terbaik di antara kamu, orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkan pada orang lain. Dalam mengajarkan itu dalam semua aspek yang Rasulullah SAW diutus pun untuk وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ surah 62 ayat 2 dan surah 3 164. 3 agenda pengutusan baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, yatlu alaihim ayatihi. Yang kedua, wa yuzakkihim. Yang ketiga apa? Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Dan yang ketiga itu mengajarkan kepada mereka Al-Quran dan Al-Hikmah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Nanti kita bincangkan lagi hujung ayat. Jadi sekali lagi bahwa keadaan umat pada hari ini sebiji macam people of Taurat and Injil. Kesan buruknya apa? Faqasat qulubuhum. Akhirnya hati mereka jadi apa? Jadi kesat. Kita dalam bahasa Melayu menggunakan hati dia ni keras membatu. Betul tak? Majoriti barangkali ramai umat Islam di zaman kita yang jiwanya keras. Tak mau mendengar firman Allah, nasihat, ilmu. Tak nak. Hari-hari yang diperdengarkan hanya nyanyian laguan di telinga. Bila dengar saja firman Allah dibaca, dia terus menolak, mental. Dia tolak. Kerana every day, dia hanya mendengar music. Kerana sudah Allah bisa tegal biasa, begitu ada orang yang membacakan Al-Quran, dia terus yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Ini realiti. Bahkan, saya ada pengalaman ya. Di hospital, ada orang hamba Allah, saya ziarah, dia kurang sehat. Datang entah saudara maranya, begitu duduk sebelah dia baca surah Yasin. Mengamuk orang itu. Aku masih hidup, sudah engkau bacakan surah Yasin. Dia faham surah Yasin untuk apa? Mati. Maknanya engkau berdoakan aku supaya cepat mati ya. Orang yang beriman pada Al-Quran begitu sikap. Ya kerana dia belum faham. Kita tidak boleh buat judgement. Dia mungkin belum faham. Kalau faham, dia tidak mungkin bersikap begitu. Sebab mendengarkan firman Allah dibaca, kalau dia diam, dia dengar, itu la'allakum turhamun. Surah 7204. Kalau dia faham. Mendengarkan Al-Quran yang dibaca sahaja, la'allakum turhamun. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Surah Al-A'raf 204. Dan memandangkan beliau ketika itu belum faham,
Lepas itu saya pun mula bercakap. Kabar Tuhan, semoga Allah, kita doakan. Itu hak dia, kewajiban kita. Lalu saya penjelaskan. Tidak semua tapi itu pengalaman, pernah mengalami seperti itu. Jadi akhirnya hati kesat. Nah, Anda, saya dan kita, tengok diri kita. Bagaimana keadaan hati kita? Kita tahu hati kita bagaimana. Dia akan nampak di ucapan kita, di sikap kita, perangai kita. Ucapan, sikap, perangai kita itu adalah apa dia? Terjemahan, gambaran hati kita. Kita sedang bincang tentang katalah social life, ekonomi, politik. Lalu ya saya bacalah ayat Al-Quran saudara-saudaraku dalam hal ini Allah berfirman. Safwan, come on man, kita sedang bincang soal bisnis. Apa hubungannya dengan Quran? Saya tak perlu sebut nama orang itu. Okey? Ada orang salat, 3 orang, 2 klien, 1 orang di office. Salat berjamaah, salat zuhur, disambung lagi meeting. Begitu nak mula meeting yang kedua, dia letak envelope. Saudara tadi yang punya office tu terperanjat. Beristighfar. Saudaraku, kita tadi baru saja menunaikan salat berjamaah di office ini dan you jadi imam. How come? You bribe me. Brother, please lah. Ini bisnes, tadi sembahyang. Tak ada hubung kait. That is secularism. Pekat. Mungkin kita tidak menyadari ya. Hidup kita tidak lagi berihtida kepada Al-Quran. Jadi betulkan persepsi kita terhadap Al-Quran itu, apa itu Al-Quran? Menurut persepsi kita. Betulkan persepsi ini dengan mengikut panduan piawaian Allah dalam Quran dan Sunnah Nabi. Hati yang mati boleh dihidupkan dengan Al-Quran. Hati yang gelap boleh diterangi dengan Al-Quran. Karena Al-Quran itu nur. Hati yang keras dapat dilembutkan dengan Al-Quran. Subhanallah. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Wa tilkal amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Surah 59 kan? Ayat yang ke-20 ke 21 saja. Surah Al-Hasyr. Jadi Al-Quran itu kalau diturunkan di atas gunung, bebatuan akan pecah gunung itu. Bagaimana dengan hati manusia? Yang apabila dia keras, asyaddu qaswatan minal hijarah, kata Allah. Lebih keras daripada batu. Maka lembutkan hati yang keras dengan Al-Quran. Berinteraksi, bercakap dengan Allah melalui firman-Nya. Membaca, tadabbur. Maka hati yang kesat, dia akan lembut. Biiznillah. Jangan lupa teman-teman, penduduk Makkah, perangainya sekeras gunung-gunung batu yang mengelilingi kota Makkah. Tapi kemudian ketika ayat Al-Quran dibaca, apa yang berlaku pada Umar contohnya radhiyallahu anhu, luluh hati. Bagaimana kita nak melembutkan hati yang keras ini? Baca Al-Qurannya. Bukan amalkan ayat ini, amalkan ayat itu. Tidak sekedar itu. Apa itu Al-Quran bagi kita? Jadi, kembali lagi tadi, pada surah yang pertama, 57-16, Allah menegur kita. Sebab, hajrul Quran memang sudah real.
Ada Quran tak baca. Kalau baca tak faham. Faham pun tidak melaksanakan. Kalaupun dia melaksanakan, tidak berdakwah. Itu hajrul Quran. Ciri-ciri orang yang meninggalkan Al-Quran, Ustaz Yusuf, di surah 25, tadi kita baca ayat 30 kan? Ustaz Betul. Yusuf baca 27 hingga 29. Apakah fenomena itu ada tak di zaman kita hari ini? Coba baca terjemahannya. Masa dah habis ni Ustaz Yusuf. Dah lebih bahkan. Okey. Apa dia Surah bunyi? 29, Surah yang ke-25, surah ya. Al-Furqan, ayat Sah. 27, 28, 29. Terjemahannya, Ya, uh, ayat 28, terjemahannya 27. 27. Okey. Dan ingatlah kisah hari orang yang zalim menggigit kedua-dua tangannya sambil berkata, alangkah baiknya jika aku mengambil jalan yang benar bersama-sama Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, Ayat 8, celakanya aku, alangkah baiknya jika aku tidak mengambil dia itu menjadi sahabat karib. itu dia. Ayat Kemudian, 29, sesungguhnya dia telah menyesatkan aku daripada jalan peringatan, iaitu Al-Quran, setelah dia datang kepadaku, dan ya, syaitan itu sentiasa mengecewakan manusia. Allah tidak buat trap. Ini informasi sekaligus amaran dan tarbiyah. Jangan kita masuk dalam kelompok ini. Yaitu orang beragama tidak mengikuti manhaj Rasul. Alright? Orang yang tidak mengikuti manhaj Rasul, sunnah Rasul, confirm akan menyesal di akhirat. Tetapi penyesalan itu too late dan menjadi azab baginya. So, sebelum ia berlaku, wahai saudara-saudariku, kalau ada saudara lain mengajak anda kepada Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah yang sahihah, ikuti. Kerana itulah jalan yang akan menyelamatkan kita dari mendapat kemurkaan dan azab Allah. Jalan itulah yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Surah 6 153. Jadi kesimpulannya masih dalam perbincangan apa itu Al-Quran, okey, bagi kita dalam kehidupan kita. Okey? Apa yang sedang berlaku pada kita, kita hanya mengulang sejarah. Dan Al-Quran membicarakan karakter manusia. Generasi manusia boleh berganti. Boleh berbeza geographically di mana mereka tinggal. Tapi Al-Quran membicarakan karakter manusia tidak akan pernah berubah. So Al-Quran diturunkan to guide us to the right path. Dan tidak ada petunjuk hidup, pedoman hidup yang aqwamu daripada Al-Quran. Kita akhiri Ustaz Yusuf dengan membaca surah 17 ayat nombor 9. Ayat Surah 17, surah Al-Isra 15, ayat ayat 70, 9. ayat 50. Surah 17 ayat yang ke-9. Oh, ayat yang ke-9. Okey. Kita bacakan ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Okay. Amin ya Terjemahan Allah. ayat. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi hidayah ke jalan yang amat betul dan Ya, memberikan berita yang menggembirakan orang yang beriman yang melakukan amal saleh bahawa mereka mendapat ganjaran pahala yang besar. teman-teman, rakan-rakan, aqwamu
bentuk superlatif dari qawim atau qayyim, yang paling hak, paling benar, paling tepat, paling jitu, paling lurus, paling mudah, paling jelas. Itu aqwam. Superlatif. Maknanya tidak ada yang lebih aqwam daripada Al-Quran. So, kita tidak perlukan petunjuk pedoman hidup yang lain. Satu saja pedoman hidup yang datang dari pencipta kita yang maha mengetahui. Follow it, insya-Allah hidup akan bahagia dunia dan akhirat. Terima kasih, minta maaf lebih kurangnya. Wallahu a'lam. Saya Yusuf, ada apa-apa correction? Tak ada, Ustazana. Jazakumullahu khair. Walakumul jaza. Jazakumullahu khair. Kita boleh berinteraksi ya pada teman-teman yang lain di dalam perbincangan. Boleh saja kita two-way communication. Terima kasih. Bertanya Ustaz, Kita- boleh bertanya? Boleh bertanya Silakan. sikit? Ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Tanya, kalau kita on handphone kita ataupun ialah handphone kita on surah-surah kita di dalam rumah kita biarkan, boleh itu boleh tak Ustaz? Dan di samping kita on tu ada yang kita bercakap-cakap macam tu lah Ustaz, nak tanya boleh ke Ustaz? Baik, So, terima kasih atas soalannya. Untuk menjawabnya, saya nak merujuk surah 7 204 yang tadi kita baca. Surah 7 Al-A'raf 204. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Okey, surah Al-A'raf 204. Saya Yusuf sudah ditutup ke Qurannya belum? Belum. Coba tengok terjemahannya. Baca. Dan apabila Al-Quran itu dibacakan, maka dengarkanlah serta diam dan perhatikanlah diam, semoga kamu dirahmati. Jadi perintah Allah apabila Al-Quran sedang dibaca ataupun pakai kaset ke apa-apalah komputer ke kan. Bila dibaca, siapa saya membaca di dalam dan di luar solat, maka Allah perintahkan apa? Fastami'u. Fastami'u itu listen. Bukan hearing ya, tapi listening. Purposely nak mendengar dan mengkaji, meneliti, memahami. Untuk itu wa ansitu. Diam, jangan cakap-cakap. Kalau kita sembang dan cakap, ya tidak akan mendapat rahmat. La'allakum turhamun. La'alla daripada Allah, kata ulama tafsir, pasti. Bahasa kita semoga, itu harapan. Tapi kalau Allah yang berfirman, la'allakum turhamun, itu confirm. Kamu akan mendapat rahmat daripada Allah. Dan sami'a dengan istama'a lain. Sami' bahasa kita tetap mendengar ya. Sami'a itu hearing. I hear. Asma'u. Kalau istama'a, atau kalau saya astami'u mani, I am listening to you. Ada beza tak? Hear dengan listening. Ada beza. Kalau dengar depan rumah saya lalu motosikal, saya dengar suara itu. Tapi tidak. Saya tak purpose dengar, saya pun tak mau faham. Tapi kalau fastami'u, maknanya apa? Mendengar sambil diam, mendengar, meneliti, mengkaji, memahami, itu istima'. Maka untuk Al-Quran bukan dengar, tapi listen. Itu beza antara sami'a dengan istama'a. Jadi kepada yang bertanya, itulah jawabannya. Jadi kita dibaca Al-Quran, tapi kita sembang-sembang. Saya bimbang, we disobey Allah kerana Allah perintah untuk fastami'u. Mendengarnya saja sudah dapat rahmat. Okey, Al-Quran. Apalagilah memahaminya dan sebagainya. Jadi
Ada adab ketika Quran dibaca, jangan diam. Saya makan di Q-Base Bistro. Hari Jumaat selalu dia pasang tu Al-Quran. Saya datang. Assalamualaikum, apa khabar? Masya Allah, bagus ni hari Jumaat dibacakan surah. Tapi saudara baca tak surah 7 ayat 204? Apa dia encik? Kerana dia tak baca, hanya kaset. Kami ni yang pelanggan you ni sembang-sembang. Ada yang gelak ke tahu. Kami bimbang berdosa ni. Minta maaf lah kalau boleh you suaranya perlahan ataupun you turn off lah. Terus ada, itu malah berdosa insting kita mendapat rahmat. Mestinya kita semua dia termasuk you. You sembang-sembang dengan kawan you. Terima kasih encik. Sekarang kan ada fenomena macam itu kalau hari Jumaat mana-mana restoran tu kan dibacakan. Sementara orang sedang, Allah kata fastami'u wa ansitu, itu perintah fi'lul amr. Setiap fi'il amr dalam Al-Quran mostly lil wujub. Fastami'u perintah, wa ansitu perintah. Dan kalau kita we disobey Allah, who are we? Then tadi disebut pada surah saya tak rujuk, surah 33 ayat 36, wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Surah 33 ayat 36. Wa may ya'sillah, baris yang kedua, second part of that ayat. Wa may ya'sillah, dan sesiapa yang menderhaka kepada Allah dan Rasul, maka sungguh ia telah sesat dalam kesesatan yang nyata. Allah suruh dengar Quran dibaca, diam, kita malah sembang tentang bola, sepak bola dunia dan lain sebagainya. Astaghfirullahaladzim, kita bimbang, malah berdosa. Nanti baik kita, kalau nak sembang-sembangnya dahulu, bercakap-cakap dahulu, tapi qaulan sadida, jangan yang lagak. Kerana orang mukmin yang berjaya akan, siapa orang mukmin yang berjaya? Pada surah 23, ayat nombor 3 apa? Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Wallahu a'lam. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Terima kasih kepada semuanya. Jazakumullahu khairan. Minta maaf lebih kurangnya. Mari kita akhiri majlis ilmu ini dengan membaca tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Jumpa lagi depan Ustaz ya. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama.